Eh, ma... What the fuck? Kabarama. Ah. Ayo. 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 What are you doing? Oh my god. Nicely, my friend. Why I got fucking right here? Oh, fuck. Shit. Thanks. Hey, yo. Like drop FPS pun. Yeah. Atau FPS apa? FPS iya sih. Ayo turun tuh. Dah dari atas turun. Mati kan? Jumpa enggak? Lah. Kasih tendang ambil kunci. Ayo comeback cuy. Oke. Kan mendem kok. Cuma mendem kok. Halo YouTube. Iya, iya. Kuat. Oke. Mati. Salah. Mati ya. Tipu terus. Musuhnya. Zuri. Zuri.
Blok. Hei. Kena. Ya. Hebat. Oh no. Tidak.